Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and good day everyone. So let's continue with question number 3A for your tutorial 3.1. Now let's look at the question. Alright. Based on the cell notation below. Hmm. cell notation. Cell notation. What is a cell notation? Emotional damage! What is this? Ha, ini adalah galvanic cell. Ha, dia punya diagram lah. Atau lebih tepat, ini adalah Daniel cell lah. Nampak? Kita ada suatu setup dia lah. Ini dia punya diagram dia. So, nampak guys? Inilah rupa voltmeter. Ha, kalau siapa yang wondering kan macam mana rupa voltmeter, lebih kurang macam inilah eh, voltmeter. Okay, and let's say guys, kalau kita sambungkan satu mental bulb kat sini, satu light bulb kat sini, so sekiranya berlaku electron flow, kita akan dapati light bulb itu akan menyala. Kenapa? Sebab elektrisiti yang dihasilkan oleh sel. Macam bateri, bateri lah kan? kan. Bila kita letak bateri kan, lampu akan menyala kan. Sebab apa? Sebab bateri itu juga adalah satu contoh galvanic cell. Okay, ataupun voltage cell. Okay. Jadi guys, basically, kita daripada this diagram, kita tahu apa berlaku. Zinc akan oksidas dari zinc 2+. plus. Dan dia akan transfer elektron daripada anode bagi pada katod. So dekat katod apa berlaku? copper tu dalam solution akan terima elektron so dia akan reduce jadi solid copper dan dia akan deposit dekat sini kan tapi electrode zinc ni lama kelamaan dia akan korot ha dia akan makin susut dia punya berat dia okey sebab dia dah dia dah dissolve dalam zinc solution kan okey guys so ini apa ini diagram ini cell diagram ataupun galvanic cell diagram yang bawah ni apa bawah ni pula adalah overall equation Okay guys, sebenarnya kalau you guys nak tahu eh kita sebenarnya boleh ceritakan kepada orang kan macam mana uh, suatu galvanic cell itu operates without kita lukis diagram. So how is that possible? Kita boleh tunjukkan through apa yang kita sebut sebagai cell notation. Itulah cell notation. Okay, apa itu cell notation? Class, cell notation, it is a shorthand. Shorthand ataupun satu ringkasan lah. Okay, satu ringkasan, satu notation, eh, shorthand notation that describes the components of a voltage cell without kita lukis. Tanpa you guys lukis pun, kita tengok pada pada cell notation tu, kita dah boleh tahu siapa anode, siapa cathode, siapa reduce, siapa oxidize. Kan, kita boleh tahu guys. Itulah yang disebut sebagai cell notation. Okay, contohnya eh, Uh, di sini saya menggunakan steel. Uh, zinc dan juga copper 2 tadi. Eh, cell ataupun galvanic cell ataupun Daniel cell tadi lah. I'm still using the same cell. Okay, sekarang kita tahu uh, inilah dia punya overall cell reaction. Kan apa yang berlaku kan dalam dalam cell tadi, dalam galvanic cell tadi. Okay. Kalau kita tuliskan, nah nampak? Ini apa? Ini overall cell reaction. Okay guys, actually kita boleh ringkaskan dalam bentuk cell notation. Okay, kalau ini tadi, dia punya overall cell reaction. Dan kalau kita tuliskan cell notation, macam mana tahu? semua dah bersedia? Dia akan jadi macam ni guys. <laughs> okay, simple kan? tapi kadang benda yang simple ni kadang masih ada juga kan? Eh? Kadang-kadang student yang masih tak, tak tak tahu macam mana nak menulis, macam mana nak membaca cell notation ni. Okay, dia macam ni. Saya, saya akan terangkan satu persatu. Okay. Kenapa dia jadi macam ni kan? Okay. Dia macam ni guys. Okay. Dia okay, Nampak eh? Dekat cell notation ni, dekat tengah-tengah ni, ada double vertical line ni kan? Ada dua garis tegak ni. Garisan tegak ni. So this double vertical line, so ini merujuk kepada salt bridge. Dia mewakili salt bridge. Okay. Sebelah kiri Salt bridge, itu represent apa yang berlaku dekat anode. What happen dekat anode. Sebelah kanan salt bridge ni, dia mewakili apa yang berlaku dekat cathode. Kan daripada equation tadi, nampak tak? Apa berlaku pada zinc? Zinc oxidize jadi zinc 2+. Nampak tak? Zinc oxidize jadi zinc 2+. Cuma di dalam cell notation, Guys, kita kena masukkan juga dia punya concentration berapa. Sekiranya so, tidak dinyatakan, kita akan anggap itu adalah standard condition. So, kalau standard condition, concentration adalah one molar. You guys kena masukkan. You guys, you guys tuliskan aqueous, comma and then one molar. Nampak tak? Ini nampak tak apa yang berlaku pada anode. Okay, and then sebelah kanan adalah apa yang berlaku dekat cathode. So, sekarang kita berlaku dekat cathode. Copper 2, reduce jadi solid copper. Nampak? Copper tu pun sama, aqueous dan ma masukkan dia punya concentration guys. Reduce jadi solid copper. Okay, itu apa yang berlaku dekat katod. Nampak tak guys? Ini ada dikatakan cell notation. Dia memberikan ringkasan. Ringkasan apa yang berlaku dalam sel tersebut. Siapa? Okay, itu itu yang yang, yang ditunjukkan oleh this cell notation. Okey, saya tahu. Mungkin ada yang yang ada ada juga yang perasan. Dan saya pada dulu. Okey. Dia ada tadi ni double vertical line kan. Kita juga ada single vertical line like this. Nampak ni. Apa beza dia? Ha kalau ini tadi mewakili apa? Ini tadi mewakili short bridge. So apa pula this single vertical line? Ha itu saya akan ceritakan eh. Okey, dia macam ni guys. Okey a single vertical line itu represents face boundary sempadan fasa. Okay, contohnya kan? Okey, jap. Nampak Zinc fasa dia apa? Solid. Zinc 2 plus fasa dia apa kelas? Fasa dia aqueous. Bila fasa antara elektrod dengan elektrolit itu berbeza, you guys kena pisahkan dengan a single vertical line. Tapi, andai kata elek, uh, fasa dia sama, kita gunakan koma. Tapi kalau fasa dia berbeza, different faces, kita kena gunakan vertical line tu. Vertical line tu merujuk kepada uh, different, ataupun face boundary lah, sempadan fasa. Okay, guys, Itu maksud dia. Sama macam dekat sini, nampak tak? Ini copper 2. Aquarius. Kan? Solid. ni copper solid. Kan berbeza dia punya face kan? So that's why kita kena gunakan this Single vertical line. So, itu yang dimasukkan dengan this. Single vertical line ni. Eh. Satu uh, garisan tegak yang single ni. Eh. Yang satu dia. Represent face boundary. Okay. Kalau double lah. Itu saya dah cakap tadi kan. So, double vertical line itu represent salt bridge. Ha, dia mewakili titian garam. Okay. Often, biasanya, okay, untuk uh, electrolyte, saya dah cakap tadi kan, kita kena masukkan concentration dia berapa. Nampak tak contohnya? Okay, kalau dia tak dinyatakan dalam soalan, kita akan anggap dia standard. Standard concentration. So standard concentration adalah 1 molar. Ha, itu dia dia punya concentration. Tapi kalau let's say dalam soalan dia dah bagi tahu. Okay, elektrolit yang kita guna 0.1 molar. For example Kita masukkan concentration dia 0.1 molar. Okay. Sama juga lah untuk contoh-contoh uh, lain kan. Kalau kata let's say 2 molar, kita masukkan 2 molar. Tapi if it is, it is not stated dalam soalan, kita akan anggap the condition adalah standard condition. So that's why kita gunakan one molar. You guys eh. So ingat, itu kalau melibatkan electrolytes lah. Eh? Kena masukkan dia punya concentration. Okay. And then, kalau you guys perasan kan, nampak tak? Half cell components usually appear in the same order as in the half reaction. Okay, ingat lagi tak? Kan saya kata apa tadi? Bila kita lukis cell diagram, anode sebelah mana? Kiri. Cathode sebelah kanan. Kan? Anode on the left, cathode on the right. So itu juga apa yang apa yang berlaku dalam cell notation nampak tak guys? Nampak tak? Ini adalah apa tak? Sebelah kiri adalah apa yang berlaku dekat anode. Kan? Sebelah kanan adalah apa yang berlaku dekat katod. Sebab tu saya, saya dah beritahu awal-awal tadi kan. Kita, biasanya kita akan lukis anode sebelah kiri, katod sebelah kanan. Okay. Dan kalau you guys perasan juga, bila kita lukis, ah, sorry lukis pula. Bila kita tuliskan, eh, when we write this cell notation, nampak tak guys? Dia akan start dengan apa? Elektrod. Dan hujung dia juga adalah elektrod. Nampak tak guys? Eh? So dia akan mula dengan elektrod. Dia akan tamat dengan elektrod. Okay. So, electrode, uh, anode dan katod. Perasan eh. Nampak? Electrodes appear at the far left and the far right of the notation. Okay. Apa lagi tentang saya notation ni? Koma. Uh, uh, penggunaan koma eh. Bila kita nak guna koma ni? Okay. A koma is used sekiranya the half cell components are in the same phase. Fasa dia sama. Contoh dia macam mana tau guys? Okay. Contohnya eh. Katakanlah kita ada this uh, cell. This galvanic cell. Okay. So, this galvanic cell, dia menggunakan dua elektrod yang sama. Dia menggunakan karbon ataupun graphite. Okay. Sebelah anode dia guna graphite. Sebelah ketut pun dia guna graphite. Okay. Jadi, kalau you guys nak tahu ni, eh, uh, apa beza graphite dengan elektrod yang lain? Okay. Graphite ni, dia dikenali sebagai inactive electrode. Inactive electrode. So, apa beza inactive electrode dengan active electrode? Okay. Dia macam ni tau aktif elektrod adalah elektrod yang terlibat di dalam reaction. Macam zinc contohnya kan? Zinc, elektrod. Tetapi dalam masa yang sama, zinc tu juga, dia terlibat dalam the reaction. Zinc, oxidize jadi zinc 2 plus. Ataupun copper tadi kan? Copper. Copper 2 kan? Copper 2, lepas tu dia akan reduce jadi solid copper. So, maksudnya dia akan involve dalam reaction. Itu dia katakan active elektrod. So apa beza dengan inactive electrode? So inactive electrode ni guys, dialah elektrod yang tidak terlibat dalam reaction. Dia punya function ataupun dia punya purpose dia hanya sebagai nak channel electron flow saja. Apa tak? Itu itu beza antara active electrode dengan inactive electrode. Dalam kes ini kita ada graphite. ataupun carbon ni. Eh? Okay, ada carbon rod tu eh, dia dalam bentuk dia macam lead tu eh, carbon lead tu kan? Okay, so dia adalah uh, satu inactive electrode. So, bila inactive electrode, dia tak terlibat tau guys. Jadi, contoh macam ni lah. Contoh kat sini eh. Kalau guys nampak. So, dekat sebelah anode compartment, so apa berlaku adalah, kita menggunakan larutan yang mengandungi iodide. So, apa berlaku? Iodide akan oxidize jadi iodine. Kan, jadi solid iodine. Dan this solid iodine akan deposited dekat anode. Dia kan deposited dekat anode Okay On the other hand Sebelah cathode Dalam cathode compartment ni Dia ada permanganate Dia ada hydrogen ion Okay so apa berlaku adalah Permanganate Okay apabila bertindak balas dengan ni Bila berlaku reduction Guys bila kita buat balancing redox ni eh. Ingat lagi kan balancing redox equation So permanganate Akan reduce jadi manganese 2 Nampak tak guys Permanganate fasa dia apa Aqueous. Manganese tu, ion, juga adalah fasa dia aqueous. Sebelum ini, reduction, satu aqueous, satu solid. Sebab tu kita guna single vertical line tu. Tapi dalam case this cell, permanganate aqueous, product of reduction pun aqueous, jadi fasa dia sama guys. Jadi bila fasa dia sama, sebab tu kita tak guna vertical line tu. Sebab dia same faces, same face. That's why kita akan menggunakan comma. So that's why in this case, kalau kita tuliskan the cell notation, guys, so inilah dia, cell notation. Nampak tak? Kita ada salt bridge dekat tengah, double line ni, eh, double vertical line. Okay, nampak tak guys? Kita ada, saya beritahu tadi kan, dia akan always mula dengan uh, anode, dia akan ending dengan ketode. Ataupun start dengan elektrod, penghujung dia pun elektrod. Jadi kita ada graphite, Ending pun graphite. Sebab kita menggunakan inactive electrode kan? Dekat dua-dua belah yang sama kan? Dua-dua-dua adalah -dua graphite. Okay. And then, dekat apa berlaku dekat anode? Okay, kita ada iodide. Okay. Oxidize jadi iodine. Kenapa kita guna vertical line? Ni. Sebab ni semua fasa dia berbeza. Kan? Graphite dengan aqueous, kan ni graphite solid. Aqueous adalah fasa yang berbeza kan? That's why kita gunakan this vertical line. And then, iodide dengan iodine Iodat aqueous. Iodine adalah solid. Juga fasa dia berbeza. That's why kita menggunakan this uh, apa ni guys? Uh, single vertical line ini. Okay. On the other hand, apa berlaku dekat ketod? Compartment kan? Nampak tak guys? Kita ada hydrogen ion permanganate. Di mana berlaku reaction apa? Permanganate reduce to manganese 2. Nampak tak dekat sini guys? Tidak ada penggunaan apa? any vertical line dekat sini. Why? Because hydrogen ion, permanganate, manganese tu, semua ini adalah fasa aqueous. Sebab tu kita menggunakan koma ni guys. Nampak? Kita menggunakan koma. So koma itu merujuk kepada uh, apa ni? Uh, merujuk kepada fasa yang sama. Tapi when it comes to graphite, since graphite ni solid kan? Sebab tu kita kena gunakan this vertical line. Nampak eh? Dia akan mula dengan elektrod dia akan tamat dengan elektron. Ha, cuma pastikan bila fasa dia adalah sama, kita akan menggunakan koma eh, instead of this single vertical line. Okay guys, dan ada satu lagi. sebelum saya tamatkan lesson ni. Eh. Ya Sekejap eh, sekarang ni. Okay. Balik semula pada this example eh. Okay, you guys perasan tak? Eh, okay. saya nak, saya nak you guys tengok betul-betul eh dalam this half equation ataupun dalam overall equation guys nampak tak iodide berapa mol ni dua kan dua mol iodide okey you guys perasan tak dalam cell notation kita tulis tak dua mol tu tak kan tak tak kan tak ada kan kenapa ha, sebab guys bila kita menulis cell notation kita tak fokus kepada balancing itu no kita ambil pada spesies sahaja. So that's why even though okay even though dalam half equation so, atau sorry dalam overall lah kita ambil overall equation eh. Ha, dalam overall equation ni eh, iodide should be 10 mol kan? Ha, even though 10 mol here, eh 10 mol tetapi di dalam cell notation tetap kita tulis 1 mol saja. Sama juga dengan iodine. Nampak tak? Iodine dalam overall 5 mol. Tapi di dalam cell notation, it is written, always written as 1 mole. Asin goes to hydrogen ion, nampak? It should be 16, right? Daripada, daripada overall equation, kan? Tapi dekat sini, ditulis sebagai 1 mole. Nampak? Pemanganit, 2. Here, 1 mole. Manganit 2, should be 2. Tapi tetap kita tuliskan 1 mole. Okay, jadi berhati-hati ni guys. Bila kita menulis cell notation, kita tak ambil kira dia punya coefficients kita ambil species tu saja. That's why it is it is always written semua sebagai satu mole. Okay, so keep uh, keep in mind eh benda ni. Okay, and then last sekali sebelum saya tamatkan, uh, inilah dia untuk Daniel cell tadi. Kalau kita tuliskan lah, okay, dia punya cell notation. Jadi ingat guys eh, kita ada salt bridge dekat tengah. Okay, ini nah, salt bridge. Okay, satu cara juga nak ingat senang je, nak, nak ingat cell notation ni. You ingat A, B, C. Kenapa A, B, C? Sebab A tu stands for anode. B adalah bridge. Ah, ingat ya, eh, double vertical ni stands for the bridge. And then C ni merujuk kepada apa berlaku dekat ketod. Jadi ingat cell notation, ingat A, B, C. So now that is what we call as cell notation. Alright.